Ken. Nah, ambil scavenge lah. Just close it. Get to the new safe zone. Keluar. Mark some gear. Located a supply box. Secure that position. Ya, ada orang dekat ni. Ini, dua, satu squad. Mark the target. Target right here. Bawah-bawah. Got movement. Kat bilik kecil. Tu. Dekat tangga. Target right here. Sini, Chai. Got movement. Mana? Jom. You're cleared for higher payout. Friendly UAV overhead. Dekat dalam beacon seorang. UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Mika, ambil dulu. Masih bawa lagi. Losing ground! Mark some gear. Mark some gear. Korang masuk bawah. Okay, kita nampak. Kita pergi ke Chai. Nampak Chai?
stun. Rise and shine, man. Oh, got it. Ada orang, ada orang. Sini, bawa turun. Lepas ada orang, bawa turun. Tiga lawan tiga. Semua pinoy.